Kamu nanya? Ya. Hai, saya Syed Azad Daniel bin Syed Nasir daripada pasukan Selangor MSC. Oh, cantik ni lah. Tapanan. Laju dia. Eka akan berdepan dengan pasukan Ismilan. Kita dalam segmen Kamu Nanya. Okay, dorongan saya satu minat lah. Minat memang minat futsal daripada kecil. Lepas tu kedua family. Sebab sudi terima incap balik budak nakal tu. Dan ketiga saya punya macam target lah. So benda tu akan bagi semangat untuk saya terus main futsal lah. Mesti lah saya. Macam Didi macam ada gelap-gelap sikit lah. Pengalaman saya, saya start main futsal umur darjah 2. Time tu saya dah mula training dengan coach Fahad. So saya banyak main tournament lah. Daripada tournament tu banyak ajar saya mungkin dari segi gameplay, macam mana tournament punya situasi tournament tu. So saya cepat adapt lah daripada tournament lah. Buat masa sekarang Liverpool lah. Kenapa? Sebab Liverpool ada coach yang bagus lah. Season ni tak change daripada MU, kejap okey kejap tak okey. Start main futsal daripada darjah 2. Start main tournament time tu darjah 5 tak silap. Main bawah 12. Street soccer time tu first tournament lah main. Biggest achievement AFF. Nombor 2 AFF 2017 dengan silver medal SEA Games 2017 dengan MPFL lah, 2 kali MPFL. Pernah give up tapi kena comeback balik lah. Bila performance paling tengah drop time tu 2022 lah. Kenapa? Mungkin time tu baru lepas ada anak, mungkin tak adapt lagi lah situation dia. Rahsia je kena buat extra. Saya daripada bila dah rasa macam saya dah drop tu, so saya banyak lebihkan extra buat saya punya strength balik. Time habis season tu saya tak skip lah, tak skip training, saya teruskan training lah. So hasil dia 2023 ni adalah sikit. Makan ke minum? Makan lah. Kenapa? Sebab makan lah kenyang. Botak lah. Sebab? Sebab pair dengan dia dah lama lah, daripada 2016 lah. Pair paling sedap pair national 2017 lah. Kenapa? Dengan botak day one awal. Saya orang KL tapi bekerja di Selangor. Ayam manis. Aduh, teka-teki pula. Ayam yang manis. Ayam madu ke? Macam ni lah. Saya nak ucapkan terima kasih lah kepada fan-fan yang sokong Selangor dan yang terus support saya walaupun saya ada naik turun. So insyaAllah tahun ni kita akan champion lagi lah.